Ah!
Yeah!
Ah!
Yeah.
Yeah.
Ah!
Huh?
Eh?
야!
야! 야! 야! 야! 야! 야! 야! 야! 야! 야! 야! 야! 야! 야! 야! 야! 야! 야! 야! 야! 야! 야! 야! 야! 야! 야! 야! 야!
예.
Yeah!
Yeah.
야!
Thank you.
Yeah!
Oh,
Thank you.
Yeah.
Ah!
Ha ha ha!
Oh!
Hmm.
Ha ha ha!